Jemaah Menteri bersetuju bahawa usaha memboikot barangan keluaran pengusaha bukan Islam di negara ini adalah sangat tidak wajar. Kempen tersebut juga memberi kesan tidak baik kepada perpaduan nasional yang sentiasa dipupuk dan dipelihara di negara ini. Menurut kenyataan Jemaah Menteri yang dikeluarkan Jabatan Perdana Menteri, ketetapan itu dicapai dalam mesyuarat mingguan yang dipengerusikan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Aziz Zawan Ismail. Jemaah Menteri dalam kenyataan itu menolak pemikiran dan pendirian sempit berasaskan sentimen perkauman yang cuba dimainkan pihak tertentu. Jemaah Menteri menyifatkan tindakan itu boleh menjejaskan keharmonian dan kesejahteraan negara. Rakyat diseru agar menyokong kempen beli barangan buatan Malaysia yang memberi kebaikan kepada negara.